PCR apa benda semua. Eh, berapa lama lagi kita nak hidup dalam keadaan macam ni? Penat tau. Doktor pun tak nak lah pakai benda-benda ni. Penat nak check patient, nak masukkan macam ni pun dah susah ni. Masukkan, susah nak masukkan. Ha? Susah. Ha? Sampai bila saya nak pakai macam gini? Sampai bila doktor-doktor frontliner semua nak pakai macam ni? Pakai PPE apa benda semua. Panas tau tak? Lepas tu, korang yang dekat luar tu degil. Tahu sakit hati bila doktor tahu dapat call MKM, call PDRM tadi. Seolah-olah macam ya, I tak ada kuasa pun nak buat unless kena lockdown. Okay, fine. Kena sampai lockdown. Lockdown tu hanya berlaku apabila betul-betul kita dah jadi macam Itali. Nak macam itu? Ha? Nak jadi macam Itali tu baru nak lockdown. That is stupid, man. Penat.